ekspedisi muncul dari perpecahan kumpulan tragedi yang dianggotai oleh Mae, vokalis, Izu, gitaris, Mantobe, bassist dan Yazid, drum. Di awal pembabitan, mereka telah melalui pelbagai peristiwa pahit seperti ditipu oleh pengajur persembahan dan penyelewengan dalam menguruskan kumpulan. Waktu itu tragedi, saya promote kerana kita tak ada PR, kita tak ada syarikat rakaman lagi. Saya buat my own effort yang memperkenalkan mereka, pergi ke semua media, paper dan sebagainya, dan kemudian kita keluarkan, publishkan siapa tragedi. Kebetulan kerana bila kita keluar dengan konsep yang berbeza dengan artis yang dah ada, sambutan semakin lama semakin hangat. Tragedi hanya sempat menyiapkan 50% proses rakamannya apabila pengunduran anggota asal tragedi iaitu Mantobe dan Yazid membuatkan kumpulan ini dilanda perpecahan. Perjuangan ahli kumpulan tragedi masih mahu diteruskan oleh Mae dan Izo untuk menubuhkan kumpulan baru. Waktu kita balik kampung, di kampung baru kita form lagi, kita jumpa lagi. Jumpa lagi, dia eskipin kata, okey, dulu kita dah terkandar, waktu itu kita pakai nama tragedi, so I think better kita fikirkan satu nama lain lah, supaya sebab tragedi tu macam satu perkara yang tak elok. Mungkin you all fikir lain, tapi apa yang berlaku pada kita ni tak sama seperti yang kita fikirkan. Tiba-tiba dia eskipin kata, I think you should use ekspedisi. So ekspedisi tu, itu gambaran pada band boy semua ialah ejaan lah, E-A-S-P-E-B-I-S-I, betul? Ekspedisi. So jadi kami kata apa ni, tak macam macam apa ni tu, tak smart langsung, tak unik langsung. So JSKP kata jangan jadi bodoh, berada bukan ekspedisi macam ni. Habis tu macam mana? So dia pun tulis alphabet huruf S-P-D-C. So bila dia tunjuk je pada kami, kami semua tercengang, semua senyap kerana kami kagum dengan apa yang apa nama yang dia ciptakan. Akhirnya lahirlah ekspedisi yang diilhamkan oleh JS Kevin. Ekspedisi memperjuangkan muzik heavy metal yang jarang diketengahkan oleh kumpulan-kumpulan rock pada masa itu. Kemunculan album sulung Ekspedisi iaitu Darjah 1 diterbitkan oleh JS Kevin pada 3 September tahun 1990 menjadi satu kejutan dan dianggap trend baru telah lahir ke pesadaran muzik tanah air apabila lagu popular mereka C-A-N-T-A menggunakan konsep mengeja di dalam nyanyian. Lagu C-A-N-T-A adalah ciptaan Zack and Kevin dan lirik oleh JS Kevin, dan lagu tersebut pernah ke peringkat akhir juara lagu muzik-muzik pada tahun 1990. Album ini telah terjual melebihi 150,000 unit. Selepas kejayaan album tersebut, Lee Space mengundurkan diri dari kumpulan Ekspedisi dan tempat beliau digantikan oleh pemain drum dari kumpulan Handy Break iaitu AB. Pada tahun 1992, album kedua Ekspedisi iaitu Timur Barat diterbitkan oleh JS Kevin bersama Ekspedisi dan telah dipasarkan pada 2 November 1992. Antara lagu yang menjadi siulan di dalam album ini ialah Siti, Cinta Kenangan Silam, ciptaan JS Kevin yang masih mengekalkan konsep mengeja dalam nyanyian, dan juga sebagai kesinambungan kejayaan lagu C-A-N-T-A. Tahun 1994, album ketiga Ekspedisi, Kita Penyu,
telah diterbitkan. Kitab Penyu yang bermaksud Kita Kawan diterbitkan oleh J.S. Kevin dan Ekspedisi sendiri yang menampilkan lagu hit seperti Titian Perjalanan, Nafisa, Hijau Bumi Tuhan dan Bahalul. Sambutan album ini amat meluas di kalangan peminat lama dan baru. Dua buah lagu dari album ini iaitu Bahalul dan Nafisa telah diadun mix di Amerika Syarikat. Pada tahun 1995, Life Records menerbitkan dua buah koleksi Ekspedisi iaitu Seleksi Headbang dan Rock Ballad serta album Ekspedisi Unplugged yang pertama di Malaysia. Pada tahun 1996, menerusi lagu Titian Perjalanan yang telah melayakkan kumpulan Ekspedisi untuk bertanding ke peringkat separuh akhir juara lagu muzik-muzik pada tahun 1996. Selepas album Brutal diterbitkan, Mae terus disingkirkan dari kumpulan Ekspedisi dan tempat beliau diambil alih oleh Ali, bekas kumpulan Terra Rosa. Mae dan Ekspedisi terus dilanda krisis di mana Mae menganggap dirinya masih lagi anggota Ekspedisi kerana beranggapan dia merupakan salah seorang pengasas kumpulan tersebut. Kemudian Mae jumpa saya form dia Real Ekspedisi. Mae, saya cari bandboy dia balik. Maknanya langkah awal yang mana saya cipta Ekspedisi dulu, saya buat balik Real Ekspedisi pula. Waktu itu Real Ekspedisi bersaing dengan Ekspedisi. Dua pentas yang berbeza. Show dan sebagainya. Jadi kita terpaksa bergerak daripada awal. Kerana apa? Waktu itu Live Record hanya support Ekspedisi. Dia tak ada promotion apa semua, dia tak akan promote Real Ekspedisi. So, jadi saya ambil effort, saya kata kalau kita nak bergerak, kita nak majukan diri, kita kena ada platform untuk memperkenalkan diri kita. Alhamdulillah, Real Ekspedisi ni berangkat daripada bawah sampailah ke stadium. Akhirnya kita penuhkan stadium. Konsert-konsert Real Ekspedisi akhirnya dipenuhi oleh ramai orang. Tapi sudah bukan satu perkara yang mustahil untuk kita hidup bersama. Akhirnya, Mae menubuhkan kumpulan baru yang diberi nama Real Ekspedisi. Penubuhan kumpulan Real Ekspedisi membuatkan krisis di antara Mae dengan Ekspedisi terus bergolak kerana wujudnya kekeliruan di kalangan peminat mereka. Pada tahun 1999, kumpulan Real Ekspedisi telah membuat persembahan live di Shah Alam, Selangor dan menerbitkan album tersebut di bawah syarikatnya sendiri, iaitu Real Ekspedisi Records. Krisis di antara Mae dan anggota Ekspedisi yang lain terus berlarutan sehinggalah Mae menukarkan nama kumpulan Real Ekspedisi kepada Real Ekspedisi.